mama. Cucu. Wah. Oh, dia lawan. Helikopter berlawan. Oi, papa. Oi. Apa? Hai, assalamualaikum. Saya Akin Zuki. So, Abashah cameraman. Okay, dipersilakan. Okay, hai, assalamualaikum. Saya Akin Zuki, please. So, untuk video kali ni, Akil ada beli something special lagi. Nak tahu apa? Ha, kita beli. Tara papam papam. Inilah barang Akil beli. Akil nak beli ni sebenarnya hadiah untuk Abashah. Eh, macam mana abang tahu? Untuk abang lah. Yeah. Betul. Serius? Sumpah, ni untuk abang. So, ni surprise untuk Abang Syah. Ha, ni mainan tau, tapi mainan ni untuk orang tua. Eh, bukan orang tua. Abang jangan tunjuk. Jangan tunjuk jari lah. Okay, mainan ni untuk orang yang berumur lah. Macam Akil, mungkin Akil main slime, main apa? Baby Crystal, by Orbis tu kan. Akil main budak-budak punya. Tapi Abang Syah ni, mainan untuk orang yang lebih berumur. Nak tengok tak? Nak tengok? Abang rasa ni apa? Nak kantorkan tak? Ah, kantorkan lah. Apa? Tak tahu. Tak tahu? Okay, Abang Syah pun tak tahu sebenarnya. So, barangnya ialah tarapapam. Eh, tapi korang dah tengok tajuk. So, korang tahulah Akil surprise belikan apa. Susah pula nak buka. Ayah. Okay, tak boleh gigit. 1, 2, 3. Tarapapam. Akil beli kat Abang Syah helikopter. Akil beli 2 tau helikopter, bukan 1 helikopter. Sebab satu lagi Akil nak main lah. Mana boleh Abang Syah main seorang kan. So hari ni kita akan main helikopter. Kita akan terbang. Tengok siapa yang pandai bawa helikopter. Ni dah dia lagi satu. Tarapapam. Satu warna biru, satu warna merah. So Abang Syah nak warna apa? Blue. Warna biru. Warna biru. So, jom kita unboxing sama-sama. Let's go. Okay, jadi inilah dia helikopter untuk Akil satu, untuk Abang Syah satu. So Abang Syah lepas ni abang nak pergi mana-mana ke, abang boleh naik helikopter, okay? Yeah. Okay, so jom kita buka sama-sama. Tarapapam. Ah, pandai. Tarapapam. Oh, mak. Oh, sorry. Helikopter kita masih elok, tak pecah lagi. Wah, cantiknya helikopter kita. So, inilah dia helikopter kita. Akil tak tahulah benda ni elok ke tak. Akil beli murah aje benda ni. Cuba teka berapa ringgit? RM20 macam tu je. Murah. So, Akil beli 2. Memandangkan murah kan, kita belilah 2. So, kita buka dulu tengok dalam ni ada apa. Dalam ni mesti ada helikopter. Remote ada kot. Oh. Okey. Satu ada remote dia. Lagi satu ada dia punya ini. Ih, tersekat lah. Tada! Inilah helikopter dia. Wow, warna merah sama dengan baju. Oh! Sorry. Abang Syah kenapa macam susah sangat dia buka? Oh, ni Akil punya helikopter. Helikopter kita nama Cucu. Abang punya helikopter nama apa? Hawk. Hawk tu apa? Burung. H-A-W-K. H-A-W-K. Hawk. Burung helang. Entahlah nak. So, benda ni dia akan berpusing-pusing. Lepas tu dia terbang. Dan kita ada ni controller dia. Ada helikopter. Lepas tu ada charger dia. Kau kena charge dulu eh. Jom kita tengok belakang dia. Tada! Belakang dia kosong. Kena isi bateri. So, kita boleh pakai bateri je lah eh. Okay. So, jom kita pergi masuk ke dalam rumah. Pergi ambil bateri dulu. Let's go. Alright, sekarang kita dekat dalam rumah. Ada berita buruk. Berita buruknya kita cuma ada 3 sahaja bateri. Ada 4. 4 bateri. Masalahnya untuk guna satu ni, kena isi 3. So, kita gilir-gilir main, okay? Okay, so kita isi dia punya bateri dulu. 1, 2, 3. Okay dah, pasang. Lepas tu kita tutup. Alright, sekarang dah siap tutup. Lepas tu, apa pegang ni? Okay, kita guna Abang Syah punya lah helikopter. So helikopter ni, sebab tu dia bagi charger ni weh. Dia suruh kita charge dulu sepatutnya. Cocok kat belakang. Macam ni.
cucuk. Tada! Macam itulah. Tapi masalahnya kita tak ada cas pun, tapi dia ada ni. Button sini untuk apa? Activate dia. Sini eh. On on. Tada, di Kuala Lapu. Ha, maksudnya kalau main malam. Main lama-lama kot. Baru kena cas. Entahlah nak, pun tak tahu macam mana benda ni berfungsi. So, kita pegang dulu. Okey okey. Abang ready? 1 2 pusing. Eh, on dulu. Okey, on. Cuba tekan, taik, taik. Oh, mak. Mak. Eh, lajunya. Oh, sejuklah macam kipas. Oi, abang. Baru tarik sikit. Kejap, jangan tarik. Abang tarik apa? Tak, baru tolak sikit. Kuatnya benda alah ni. Okey, kita cuba testing eh. Okey, kita tengok Abang Syah main. Oh. Okey, 1 2 terbang. Wah, Allah Akbar jatuh. Oh, dia boleh bangun balik. Wah, apa? Baik-baik masuk kuali. Baik-baik masuk kuali. Allah, macam tu je lah mainnya. Wow. Abang baik-baik kena kipas. Wow, abang pandai kawal eh. Wah, wow. Mak, dia terlanggar. Astagfirullahaladzim. Dia tak boleh main dekat sini eh. Kena main dekat luar rumah. Okey, kita nak cuba Akil punya pula. So, Akil nak cuba on pula yang ini. Ini Akil punya. Tada! Dia berpusing. Okey, so ini Abang Syah punya. Yang ini Akil punya. Tada! So, kita ada satu kontrol je. Dia berfungsi tak dua-dua? Okey, cuba guna satu controller. Satu. Wah, dia berpusing. Tak boleh dekat-dekat. Jauh-jauh. SOP. Wah. Dia lawan. Helikopter berlawan. Oi, bang. Bang, stop dulu. Oi, abang lawan punya. Baby, you okay? Cuba pusing lagi sekali. Tu lama. Gini pula terbang sekali. Wow. Okey, dah. Bang. Lepas. Okey. So, sekarang kita nak main dekat luar. Kita tengok macam mana cara main kat luar. Harap tak masuk semak lah. Sekarang kita dekat luar. Tiba masanya Akil pula yang main. Tadi Abang Syah dah main. Akil tak tahu lagi main dia macam mana kan. So kita pakai Akil punya lah, warna merah. So kita buka belakang dia. Dah on. Tada! Okay, kita cuba eh. Yang ni kita dah tutup. Bismillahirrahmanirrahim. A shot. Tak on. 1 2. Hai, tak ada apa? Dia kena dekat. Hai. Hai. Mak. Jangan rosak. Ingatkan dah rosak. Pak Hitam. Mak. Hati-hati Pak Hitam. Oi, Pak Hitam pun nak main sekali ke Pak Hitam? Sini. Dekat dalam. Takut dia terbang luar eh. Satu. Pak Hitam. Pak Hitam sini. Miau. Okey, Tiger nak main dengan kita. So Tiger ini nama dia helicopter. Okey, bau dulu. Okey, dia tengok benda ni tak bergerak lagi. So, kita gerakkan dia diam. 1 2. Ha, terkejut tak? Pak Hitam, sinilah. Malu-malulah Pak Hitam ni. Ha, ni Pak Hitam. Pak Hitam dah datang. So, Pak Hitam bau. Lepas tu kita pusing eh. 1 2, pusing. Ha. Okey. Allahuakbar, dia terjatuh, terhempas kuat tau weh. Tapi macam elok je. Dia macam tak terbang ni atas, kenapa eh? Okay, kita cuba lepaskan macam ni. Ni janganlah sengitkan. Ni sengit eh. Dia kena kawal dekat sini. Okay. Cuba kita buat macam ni. 1 2 3. Okey. Faham dah. Ni si Oreo tidur. Kemenyinyak lagi weh, tengok. Sian Oreo. Oreo ni bawah habis gaduh. Kaki tangan dia sakit. Sian Oreo, ya sayang. Okey. Yalah, Oreo nak tidur. So benda ni dia boleh kawal tau. Kalau kita ke kanan, dia belah kanan. Macam mana nak kawal dia? Kiri kanan lah.
Okay. Cuba lepas eh. Satu, dua. Oh, budak-budak ni pula macam excited kan? Satu, dua. Ayah. Jadi dia tak tu weh. Dia macam bateri slow lah. Alamak, bateri habis. Nah. Alah, aku rasa bateri dia habis dah sebab tu dia macam tak betul. Ha. Lah, bateri habis. Yang ni bateri kat sini habis, kita kena cas. Tapi Abang Syah punya ada lagi. Hayak. Ha, dia dah tak laju sangat weh. Ni, pusing. Dia kena cas lagi. Warna lampu dia pun dah macam malap dah. Ha. Tengok muka dia, tengok muka dia kat sini. Duduk punya muka. Eh, Mak. Oh, kau jangan nak angkat. Okey, ni dah mati dah. Jadi tinggal Abang Syah punya je. Kita nak bagi Papa cuba eh. Kita cuba Papa main eh. Kita panggil Papa. Let's go. Kita masuk dekat dalam. Assalamualaikum. So, kita ada Papa dekat sini. Papa. Orang beli helikopter. Okay, Papa pernah naik helikopter tak? Tak. Okey, so kali ni Papa akan menunggang helikopter. Sekarang ni Papa pegang ni. Okey, kalau nak naikkan dia, tarik atas. Okey, yang ni tak payah sentuh. Okey. Satu. Dia tak sentuh. Kawal. Tak mampus. Yang risau. Haya. Okey. Cepat. Papa dah pandai kawal. Baru sekali cuba je dah pandai main, Pak. Mesti tarik dia nak main. Tengok tu tarik tak boleh kalah kata tu. Boleh, Papa cuba kawal. Tengok tu. Dia tak boleh pergi kanan. Tak boleh? Benda murah, baru RM20. Oh, patut. Ya, sekarang RM20. RM20 kalau buat ratus-ratus, mampus. Tapi sejuk. Tak sejuk lah macam ni. Budak-budak bahaya ni kena jari. Kan, bahaya. Budak-budak tak boleh main. Sebab ni mainan orang tua. Kena jari. Sebab tu ini hadiah untuk Abang Syah. Tapi tak boleh kontrol kiri kanan. Kena kincing. Benda murah. Oh, sejuknya. Dia tiup angin kuat. Cuba tiup kat kamera. Kan? Sejuk kan? So, benda ni boleh jadi kipas angin dah. Kalau rasa macam tak ada function. Okay, kita lepas. Satu, dua, tiga. Tangkap. Takut. Cuba jatuh kat tangan ni, Pak. Slow. Lepas. Boleh. Aduh. Mak. Benda ni tahan lasak. Dia kalau jatuh, dia relax. Tak rosak pun. Tiger. Bagi Tiger. Tiger, tak nak? Wow. Jadi ini Pak Hitam and the gang tengah tengok ni. Nanti awak besar nanti kita belikan helikopter betul-betul. Okey? Oreo pula. Tiger. Diorang ni lagi sukalah helikopter. Dulu kita belikan dia mainan kucing. Tapi dia tak nak main. Diorang tak nak mainan kucing pa. Alright, sekarang ni kita dekat betul-betul luar ni. Haki nak tengok tinggi mana dia boleh pergi. Okay, so kita letak dia daripada bawah. Okay. Ready? Ready, set, go. Wow. Abang. Allah Akbar. Belakang rumah bang. Jatuh kat semak belakang. Nak pergi ambil ah? Jomlah ambil. Jom kita pergi ambil. Dah satu kerja pula terbang jauh sangat. Dia lepas tu dia terputus weh. Tak ada signal dahlah. Dahlah tu Abang Syah punya, bukan Akil punya. Kan? Tak apa. Dia tahu rumah sendiri. Dia tahu rumah dia kat mana. Jom kita jalan dari tepi sini ya. Jom. Okey. Kita dekat rumah Abang Syah. Mana? Oh ni.
Haa, ke depan, ke depan. Tadaaa. Jom kita kat rumah Abang Syah sekarang. Haa, sini lapang sikit. Haa, sini lapang sikit. So, kita boleh buat dia lagi terbang tinggi. Satu, dua, tiga. Haya. Wah. Allah Akbar. Satu, dua, tiga. Ini tak stabil, tak stabil. Tu pusing. Oh, ni tentu. Pusing ni. Satu, dua, go. Oh, tersekat kat rumput. dia tersekat kat rumput. Ya Allah, habis tersekat kat rumput weh. Aduh, hai. Susahnya nak main benda ni. Benda murah kan, tak apalah kan kalau macam ni. Tapi still puas hatilah dia berpusing. Satu, dua. Okay, lepaskan eh. Satu, dua, go. Oh, tinggi weh. Tarik sini, tarik sini, tarik sini. Akhirnya akil jogging eh. Akhirnya. Dia tinggi jugalah, tapi bila dia tinggi sangat kita pula menggelabah. Takut dia masuk semak, hilang ke naik atas bumbung. Penat. Jadi apa nak main lagi ah? Nak main lagi? Mainlah. Nak rakam lagi ah? Boleh. Okey. Cepat kita tengok Abang Syah pula main. Macam mana Abang Syah main? Cepat. Kawal betul-betul. Okey, nak tengok betul ke tak Abang Syah? Satu, dua, go. Ha, terbang ke mana tu? Ke babom. Baik-baik. Main dia best, tapi penat nak kejar. Bukan dia punya kontrol lah rasanya. Ha? Bukan dia punya kontrol. Papa kata susah nak kawal. Pom. Eh, baik-baik bang, bang. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar, naik atas bumbung. Abang, hati-hatilah. Oh, nasib baik dapat. Jatuh kat bumbung. Okey, kita taubat. Okey, kita taubat dah. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Kita dah penat dah main. Game pula. Mainan yang paling memenatkan untuk kita main. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Korang nak Akib beli mainan apa lagi, komen je dekat bawah, okey? Penat berjalan sana sini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Seronok tak dapat hadiah? Seronok. Seronok. Lepas ni boleh melancong naik helikopter. Bye-bye.